Wah, strike. Babon. Mantap. Babon. Aduh. Kita bukan nangkep dia. Gila. Wah, strike. Babon. Mantap. Babon. Hadir babon. Jos gandos. Alah, tak kena. Kena. Water. Water monster. Water purba ini. Jarang water sebesar ini. Mancing wader. Gila. Gila ada gabus. Lon. Ajo nak habuan dari saya.
Monster loh, monster gabus. Hai, seluang kemana sih? Aduh, kita bukan nangkep dia, gila. Wow, makannya bro. Aduh, lepas bro. Aduh, pancingnya kecilan bro. Ah, gila. Aduh. Wow, udah deh. Belum ditelannya bro. Gila. Wow, tekas luwet, janggu. Pas lagi. Tuh, aduh. Pas lagi. Oh, kena dia, bro. Alah, lepas. Gila, dek tul. Walah, walah, wader. Aduh, lepas juga. Lepas lagi. Aduh. Balang di dan balak si lebon. Alah, muncul lagi. Ah. Bukan macam ada. Tu ada monsternya lagi bro, datang bro. Sudah bro, monsternya. Oh, makan dia bro. Wah, kena bro. Oh. Wow, kena dia. Iya. Oh, kena dia. Mantap. Kenapa? Dapat lagi kita, bro. Cana. Cana maru. Kalau ini limbata kebesaran, pungkut. Tuh, siriknya biru. Mantap bro, tuh. Wow, siriknya biru. Wah, ada. Besarnya.